Sekarang kita berada dekat klinik Ladang 3 guys, sebab hantar ini budak dia sakit demam, batuk. Badan dia pun semalam panas-panas, tapi hari ini dah turun-turun. Saya terpaksa hantar dia pergi klinik Ladang 3 sini sebab malam tadi dia kena demam dengan batuk sekali. So kita masih duduk dekat sini tunggu orang panggil. Hari ini pun dia tidak sekolah sebab demam. Ramai juga orang dekat sini guys. Kalau jam 9 nanti ramai lagi dekat-dekat sini. Baru sampai. Coba baknya Kalau terompak ya. sama itu kalau cari foto itu ya berarti Yes. Dah. Kok pintu tu? Pika. Okay, kita dah pun selesai. Sekejap saja guys. Dia cuma bagi ubat sakit kepala dengan ubat batuk. Ini saja. Oke, sekarang kita on the way nak balik. Patutnya tak jadi masalah leban semua orang Kusina yang mesti punyai ke pemana Ini kawasan Ladang 3. Kawasan Ladang 3 guys. Kalau masuk sana Ladang 3 punya estate. Student guys. Kasi magama na dapat. itu ada memang dari kuliah. Sekarang kita berada dekat kedai makan ni sebab kita nak hantar dia makan dahulu guys. Dia punya badan masih panas. Tunggu dia dah makan baru kita makan, bagi dia ubat. Kita gak. Selepas makan nanti kita balik pergi tempat kerja. Kamu teh? Muteh dia. Kalau seberang sana pun kedai makan juga.
Kalau dekat hujung sana supermarket yang selalu kita beli piting. Tadi dia order nih guys, dia order lemon panas. Saya order teh sipeng, ini kopi. Nang awak siguro. Dia rawa. Tadi dia order nasi ayam, saya pun order nasi ayam. Makan guys. Oke, kita dah pun selesai. Kita nak balik pergi tempat kerja. Mulai ngajuang budak punya ada klinik, pakai di